Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, awak dah menonton, sekarang kita berada di Times Square Shopping Center di mana berlangsungnya RTB Media Carnival. Apakah aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan di sini? Mari kita saksikan. RTB Media Carnival 2014 yang telah diadakan baru-baru ini memberikan peluang berinteraksi antara pegawai dan kakitangan RTB dengan orang ramai sesuai dengan slogan RTB, sentiasa bersama bersekita. Media Carnival dibahagikan kepada tiga zon. Zon pertama bagi persembahan pentas yang dikendalikan oleh gabungan empat bahagian utama, iaitu rancangan televisyen, rancangan radio, bahagian berita dan hal ehwal semasa dan sukan, serta kejuruteraan. Sementara Zon 2 Pavilion mempamerkan sejarah anugerah RTB yang diadakan dari tahun 2001 hingga 2011, di samping mempamerkan penerima anugerah khas dan anugerah insan seni RTB. Pavilion juga mempamerkan kategori yang dipertandingkan bagi anugerah RTB ke-11. Di Zon 3 pula ialah pameran dari setiap bahagian RTB, iaitu bahagian rancangan televisyen, bahagian radio, bahagian berita dan hal ehwal semasa dan sukan, kejuruteraan dan seksyen di bawah bahagian pentadbiran dan kewangan, iaitu seksyen perhubungan awam dan perdagangan RTB. Zon ini mengetengahkan produk, rancangan, program serta tugas dan tanggungjawab setiap bahagian masing-masing. Sasaran RTB adalah menjadikan budaya tontonan televisyen tempatan sebagai sebahagian daripada rutin kehidupan rakyat tempatan, biarpun dunia penyiaran hari ini kian diasak dengan persaingan stesen TV satelit, internet dan sebagainya. Antara acara yang disusun termasuk Final Best 91.4, interpretasi muzik, cuba-cuba, bermukun, di samping beberapa aktiviti permainan dan penyertaan kanak-kanak seperti peraduan mewarna, face painting, pertandingan telatah adik comel dan sebagainya. Justru itu, RTB berharap akan dapat menggiatkan lagi peranan penyebaran dan penyiaran maklumat melalui pelaksanaan kaedah yang lebih berkesan dan terkini bagi membolehkan usaha kerajaan memperkenalkan sesuatu dasar dapat diterima, dipahami dan disokong oleh rakyat khususnya generasi muda. Ya, sudah penonton, begitulah kegembiraan yang dapat kita saksikan pada Media Carnival tahun ini. Sehingga berjumpa pada tahun depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.